Round 1. 라운드 2. 3, 2, 1, go! 윈즈. 라운드 1. 3, 2, 1, go! 라운드 2. 3, 2, 1, go! Wins. 1. 2, 3, 2, 1, go! Wins. 3, 2, 1, go! Round 2. 3, 2, 1, go! Wins. 1. 2, 3, 2, 1, go! Round 3. 3, 2, 1, go! Wins.